Hi, welcome back to my channel. Okay, hari ni Nia dapat vaccination day. So hari punya waktu dalam pukul 2 petang. So sebab sekarang dah pukul 10:30, tempat nak kena, banyak tempat nak kena singgah. So Nia akan buat short vlog. Tak tahu lah dapat semua rakam atau tidak. So korang stay tune je lah. Okay. Seksi mengambil dah ke korban. Panjang ni beratur. Sampai kat luar, aduh beratur. Nampak tak? Beratur tu. Beratur. Pertama kali dalam sejarah beratur. Tahun ni daging drive thru. Kita makan daging drive thru lah. Ya, apa motor peserta? Tak. First dose, selesai. Okay, jom balik. Oh, panas. Okay, settle dah. First dose. Okay, tunggu 11:08 pula. Untuk lengkapkan second dose. Okay, sampai sini saja. Okay, sebab battery dah habis. Sampai sini saja. Okay, thank you for watching. Okay, jangan lupa like, subscribe kalau korang suka video ni. Okay, nanti kita jumpa next video. Bye bye. Bye. Mana? Bye bye.